Geli ya. Maksudnya kenapa? Cuk link saya ni. Saja. Sebab I mau you alert yang I ada kat sini. Awak ni tak tahu ke? Ataupun sesaja buat tak tahu? Ni? I tak faham. Awak jangan pandai-pandai pergi tiup kat telinga lelaki lain macam ni. Why? Why? Sebab... awak ada apa-apa ke nak cakap dengan saya ni?